EPL lah sangat episod ke-11 game week ke-32. Okey. And it's Gabriel so again. again. And Garnacho. Brilliant goal by Cole Palmer. Hello what's guys? Kembali lagi untuk EPL sangat episod yang ke-11 game week yang ke-32 uh, Macam biasa kita akan teruskan sehingga ke game week ke-38 Kita akan teruskan uh, game yang pertama kita ambil woy uh, Game tu awal 7.30 malam uh, Game tu agak menarik sebenarnya sebab masa tu aku tengah kerja kat luar Bila aku tengok live score tu, uish City dah ketinggalan 2-0 tapi untuk City berjaya comeback menang 5-2 dan untuk comeback ni inilah kali yang ke-8 bila City ketinggalan 2-0 dia berjaya comeback. MU 14 kali ketinggalan 2-0 berjaya comeback dan Tottenham Hotspur 9 kali ketinggalan 2-0 berjaya comeback. Tapi untuk cerita pasal comeback ni aku rasa Uh, macam Pep Guardiola kata dia orang tiada apa sekarang ni dia orang punya fokus saja nak kerja UCL slot dan juga FA Cup walaupun menang FA Cup uh, Pep kata uh, ini antara musim yang terburuk untuk Manchester City cuma season ni tak tak silap aku memang dah confirm England akan ada 5 slot dia orang memang tengah kejar slotkan ke UCL kau bayangkan season depan Pep Guardiola main Europa League ataupun Conference League kan pelik tu dengan sasar dia akan menang walaupun dan aku rasa fokus lebih besar pada Man City ni lah dia orang akan fokus untuk FIFA Club World Cup bulan 6 nanti yang menawarkan hadiah yang besar uh, Omar Mahmood uh, menjadi hero setelah ketiadaan Haaland uh, sebab Haaland dikabarkan injil sampai game week ke-36 dan Omar Mahmood sekarang ni dah 6 gol 10 dalam 10 game EPL. Dan aku rasa antara January signing terbaik tak silap aku sebelum ni dipegang oleh Abu Mayang. Uh, January signing terbaik sebab 10 gol 13 assist. Dan untuk Bruno Fernandes pun antara signing yang terbaik untuk January uh, dengan uh, dengan 8 gol 7 assist dalam hanya 9 9-10 game EPL saja. So aku rasa antara best signing untuk January lah. Untuk City Uh, kalau ikutkan table tu 2 sampai nombor 8 tu Dia masih boleh bertukar uh, Sebab point dekat-dekat je Dan Untuk City aku rasa Agak pelik lah Kalau dia tak main untuk UCL that season Oh guys Info tambahan uh, Gundogan Sign lagi kontrak lanjutan Selama satu musim Itu saja Okay guys, Arsenal lawan Brentford dengan setelah dah belasah Real Madrid 3-0 akhirnya Arsenal kembali ke pangkat jalan seri satu sama dengan Brentford uh, Game tu, aku tengok dia merehatkan beberapa pemain uh, aku tengok Saka tak main, uh, Marino tak main siapa lagi direhatkan ah? uh, ada beberapa player yang direhatkan aku tengok sampai Trini pun main dan Arsenal mungkin uh, kalau on, on the right, on the on the paper masih lagi ada peluang untuk kejar EPL tapi secara realistiknya Atletam mungkin cakap ke bad budak-budak dia, kita memang tak ada harapan lagi guys Tapi depan media kena cakap, we still boleh fight lah So, Arsenal, dia tak kisah dia memang Tapi dia memang nak mengekalkan slot untuk top, untuk layak ke UCL lah sebab Kalau dia terlepas UCL pun sakit juga sebab point semua dekat-dekat kan dekat, eh. nah, Dan untuk Arsenal juga sebenarnya, season ni tak salah aku dah 16 point dia drop point Daripada 8 game yang dia draw tu sepatutnya dia boleh menang uh, So, untuk Arsenal aku rasa... Memang dia simpan dan dia fokus untuk Real Madrid 3-0 tu sebenarnya satu dah langkah kanan sebenarnya untuk layak ke semi final dan mungkin kita tahu Real Madrid ni sebuah kelab yang besar uh, dia selalu buat comeback-comeback -come yang sebab dalam Real Madrid ni dalam UCL dia main bodoh macam mana pun dia ada satu magic moment yang dia akan berlaku keajaiban sebab tu dah dia dah 15 kali champion UCL tiba-tiba uh, asal tiga sama dan untuk aku untuk fan Asnya tu jangan risau guys aku for sure Real Madrid akan menang 4-0 di Bandembau dan apa lagi? Tambahan? Aku kata Shah dia fan Arsenal Dia sanggup botak kalau Arsenal menang UCL Kalah, kalah UCL? Kalah! Kalah lawan Madrid dia akan botak Kalah UCL. Kalah UCL lah maksudnya kalah lawan Madrid ni ha lah. dia akan botak Wey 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 Terkejut juga semalam masih bekerja Boleh tengok live score Chelsea ketinggalan 2-0 Akhirnya comeback seri 2 sama Dan untuk Chelsea juga sebenarnya Uh, aku baca beberapa fan-fan daripada Chelsea Dia orang agak marah sebab dia orang ada merehatkan beberapa player eh? Betul tak? Fan Chelsea uh, So dia orang agak marah sebab Chelsea dah leading 3-0 Lawan apa? Lergia Warsaw Kelab apa tu tak tahu guys Kelab kompang ke? Chelsea antara calon yang boleh layak Ataupun boleh menang lah UECL Betul lah? Eh? Conference League lah senang cerita Conference League Dan untuk aku sebenarnya Palmer dah sekali dapat form uh, 2 assist dan 3 gol. Dan Chelsea akhirnya Jadon Sancho berjaya menjadikan gol pertamanya di Stamford Bridge uh, Freedom Fighter dan untuk aku sebenarnya Sancho dalam 20 game eh, tak gol. So akhirnya dia gol dan first goal Stamford Bridge dia dekat Chelsea. What did he say? Masa lawan MU pun dia ada satu gol dekat Stamford Bridge. Ah, uh, so seri satu sama. Wait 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 wait. Okay guys, Spurs lawan Wuvu -Wu Hantam. Aku huh? kau kau. Aku kau kau. Aduh, tekor guys, tekor guys. Eh. Sorry, sorry. Akhirnya ni kekalahan ke-17 Tottenham Hotspur. Ni adalah rekod paling teruk sejak 2003 2000, eh 2002 2003. Eh 2003 2004 sorry. Dan untuk aku Spurs ni nak ikutkan player-player dia sedap je sebenarnya. Uh, mungkin sebab uh, ni aku ada baca itu sebab Ange. Ange ada, dia, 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 banyak kali juga dia gaduh dengan fan, dia gaduh dengan media. Mungkin okay, tekanan lah sebab bermain di Liga Inggeris ni tekanan dia sangat besar. Sebab tekanan daripada fan, tekanan daripada media so aku rasa untuk Spurs ni aku ada baca itu tak silap aku mungkin talian hayat yang terakhir untuk Ange Postecoglou ni adalah untuk memenangi Europa League sekarang ni orang dah satu sama main dengan Frankfurt satu sama kan satu sama ke dua sama satu sama so uh, dawal kat Frankfurt mungkin agak susah away so ini saja talian hayat uh, untuk Ange ok persoalannya uh, fan-fan Spurs hari tu aku tak silap aku ada buat protes kan sebab dia suruh tukar Danny Levy untuk lepaskan dia punya uh, ownership tu ataupun dia punya uh, ah, jawatan sebagai owner club dan suruh jual lah tapi sejak dia ambil alih sebenarnya Tottenham Hotspur ni buat profit pada perjualan player uh, Garrett Bale lah uh, uh, Modri ada uh, Harry Kane semua Harry Kane dengan, dengan Bale dah 100, 100 juta dia dapat jual kan so dia orang fokus pada penjualan-penjualan player develop develop player so untuk aku Spurs kali terakhir menang piala pun 2005 2008 so dah agak lama so peluang terakhir dia adalah menang Europa League. Aku kesian dekat Son Heung-min sebenarnya sebab dia sign kontrak satu lagi tahun kan eh? so kalau dia tak menang lagi kesian lah untuk dia dia dah berusia 33 tahun Liverpool menang 2-1, aku rasa jaringan akhir oleh siapa? Van Dijk uh, ya. untuk Liverpool ni dia agak boring, sebenarnya. Agak boring lah sebenarnya sebab Baik. dia dia biasa-biasa kemenangan dia yang luck lah sebab tim-tim te ti tim lain tengah tak perform kan So untuk aku salah akhirnya sign kontrak uh, Sehingga 2027 Woo! Dikabar oh, oh, Dikabarkan uh, Gaji dia 400k seminggu Ini adalah lah, ini adalah gaji paling mahal pernah Liverpool bayar Liverpool bayar dekat player Liverpool tu sendiri dan untuk rekod EPL sebenarnya sekarang ni dipegang oleh Erling Haaland 500K seminggu Okey, sekarang ni Salah dia semakin hampir untuk buat rekod baru uh, rekod demi rekod sekarang ni dia dah 45 GA untuk EPL dalam EPL nak menyampaikan rekod uh, dipegang oleh Alan Shearer dan juga Andy Cole 47 GA tapi macam tu sebab dia 22 game so Salah sekarang kan EPL dah ubah format hanya 38 game dan berbaki 6 game lagi aku rasa tak ada masalah untuk salah pecahkan rekod tu Dan rekod yang satu adalah assist terbanyak semusim dalam EPS Sekarang ini dipegang oleh Henry dan juga Kevin De Bruyne Sebanyak 20 assist Uh, sekarang sekarang salah sekarang dah 18 assist aku rasa berbaki 6 game lagi kalau dia dapat 3 lagi assist memang jadi rekod terbaik lah untuk assist sepanjang zaman dalam semusim. Okey okay, ada Henry uh, mungkin salah boleh menyamai satu lagi rekod dengan uh, ha, teori Henry iaitu di mana 20 gol EPL, 20 assist EPL dalam satu musim yang sama. Sebab sekarang ni salah dah 20 berapa gol? 27 gol lah kat, kat EPL dan assist dah 18. So dia memerlukan 3 assist lagi untuk menjadi menyamai rekod Henry lah. 20 gol, 20 oh. assist. So untuk salah water player, uh, walaupun aku tak suka Liverpool guys Aku tak suka Liverpool guys Tapi sebab salah orang Islam dan ni statistik eh uh, tak silap aku di sekitar Everton dengan Liverpool tu sendiri uh, Salah ada Stadium Mania sebenarnya dah mengubah persepsi pandangan Islamphobia di bandar tu sendiri lah Sebab bila uh, bila salah dan Mania tu masuk orang lebih mergai Islam Sekarang ni pun kat Stadium Anfield dah buat berbuka puasa, ada solat terawih semua aku rasa influence Salah tu sangat besar untuk uh, yang beragama Islam, so it's good job untuk Salah, uh, so untuk Salah mungkin bakal confirm menang EPL lagi berbaki 12 game eh? eh, hanya memerlukan 6 point Salah, hanya memerlukan 6 point untuk mengesahkan kejuaraan tapi kalau next week Arsenal kalah, Liverpool menang, dah sasar confirm juara dan nanti masa Arsenal lawan Liverpool Uh, Asnir kena bagi God of Honor dekat Liverpool So untuk Liverpool, Tahniah uh, Orang oh, dekat kena ambik gambar lah Maksudnya bila sah. Sebab aku dengar uh, Van Dijk uh, Fabio Romano pun dah tweet Van Dijk on the way confirm Ada juga mengatakan Arnold dah agree uh, Verbal agreement dengan Real Madrid So untuk aku hmm, Kalau aku jadi Arnold pun mungkin Peluang terbaik main dekat Real Madrid So why not Kau pergi lah. Kau dah menang semua kan dekat Liverpool so pindah ke Real Madrid dapat main dengan Mbappe. Tak kan nak main dengan Luis Diaz. Wei wow. Ah, walaupun aku sebagai so, fan Man City agak pedih sebenarnya sebab Manchester United masih lagi membuat rumah terbuka awal. Uh, akhirnya tewas 4-1 walaupun ketiadaan Ronaldo Uh, bayi, bayi dia tetap sama dia buat kelakar juga semalam dia bagi passing dekat player Everton tu dan Tonali dapat gol Tonali dapat gol ke Bruno Guimaraes dapat gol tak salah aku Newcastle, Newcastle eh sorry so ini adalah kali pertama Newcastle menang home away dengan MU sejak 1930 season 1930 season 1930 31 so sangat lama MU tak kalah home away uh, kalau ikut dengan gigit tu MU kalah 6-1 dengan Newcastle untuk musim ni barai lah aku tak sure lah sebab So, uh, masa Amorim ambil alih uh, Manchester United, Manchester United hanya 4 poin jarak untuk ke top 4, sekarang ni dah berada terjerumus di nombor 14. So, tak tahulah mana adakah Amorim uh, antara uh, manajer yang sesuai so ataupun tidak dalam Manchester United, tak pasti. Tapi, macam aku cakap, Tottenham Hotspur, diorang ada talian hayat, MU pun ada talian hayat yang terakhir, tu kau kena menang Europa League. Sekarang ni MU seri A itu dua sama uh, Main di home hari Jumaat ni Kalau MU tak silap aku Kalau MU masuk final Europa League 22 Mei akan bermain di final 28 Mei datang Malaysia Baru boleh angkat bawa piala So itu saja untuk minggu ni uh, Korang boleh komen kat bawah Apa pendapat korang Apa korang punya uh, pandangan lah untuk season ni mungkin aku rasa Liverpool dah confirm champion T cuma tempat kedua 3, 4, 5, 6, 7, 8 tu sebenarnya boleh bertukar-tukar lagi sebab jarak pun sangat dekat Newcastle kalau dia menang game hari Rabu ni Dia atas Nottingham Forest Dia dah jadi nombor 3 dah Dia jarak dengan Arsenal dalam 59-61-2 Empat mata je dengan Arsenal Newcastle kalau dia menang hari Rabu ni So uh, agak mengujakan nak tengok siapa yang layak ke UCL Dan aku ada baca juga uh, Calculation Kalau Chelsea menang Conference League Kalau MU atau Spurs menang Europa League Memang akan ada jadi 11 ataupun 10 tim EPL boleh layak kejohanan Eropah musim depan. So, nantikan lah. Thank you so much yang support. Kita jumpa next video akan datang. Ciao guys. Terima kasih. Selamat hari raya. Bye-bye.